che harini. Vedi qua, ok. Crane shaft. Ada green kelsey. Di sebelah mana? Belah gelas kita dah buka. Mula. Kita ambil cek magnet. Okay, ni cek magnet. Kita kena modify. Kita kena potong. Tengok sini. Tengok sini. Okay. Lepas tu. Saya kita balikkan. Pasangkan dekat sini. Nampak? Masukkan. So, kita ambil tiang. Ni tiang head block. Pasang. Nampak ni? Ini lubang. Okay, nampak? Lubang ni. Okay. Cun. Masukkan dekat lubang. Okay. Kita ikat. Ikat sampai dia letak lah. Okay. Satu lagi. Sama. Ikat. Masukkan ni. Tekan. Tekan. Ok, tak. Tekan. Ok, dah ketat. Tentang tadi, kita masukkan. Pusing-pusing. Ok, ok. Kemas. Kemas, kemas. Ni, dia pakai spana 17. Ok. Ok. 17. Kan, dan kita pulas. Pulas je. Pulas. Okey, sampai dia jatuh. Okey. Sekarang dah jatuh. Tengok. Tak payah nak kita ketuk. Okey. Sekarang sudah jatuh. Ini. Biasa. Okey. Nampak. Nampak. Okey. Bye.